Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Amin Aminuddin bin Muhammad Nasir, nombor metrik S50397 dari kumpulan 3. Okey, saya akan membentangkan tugasan penulisan kreatif iaitu cerpen dan juga sajak. Okey, bagi cerpen, tajuk yang saya pilih ialah Destinasi Keramat. Okey, berdasarkan slide ini, saya akan membentangkan latar, watak dan perwatakan, tema dan persoalan, plot, teknik plot, sinopsis dan juga storyboard. Okey, bagi sinopsis Pulau Keramat. Pulau Keramat mengisahkan tentang seorang pelajar lelaki yang merantau ke sebuah pulau keramat demi menjalankan kajian lapangan. Amin dan Faris menerima tugasan daripada Dr. Sani untuk membuat kajian di pulau yang tidak berpenghuni. Mereka menggunakan khidmat Pak Zul untuk membawa mereka ke pulau tersebut. Namun, malang tidak berbau. Pak Zul bukanlah orang yang baik seperti yang mereka sangka. Mereka ditinggalkan di Pulau Keramat tanpa sebarang bantuan mahupun rangkaian internet untuk mereka memohon pertolongan. Amin dan Faris mencari pelbagai jalan untuk keluar dari pulau tersebut. Ayah mempunyai firasat yang buruk mengenai keadaan anaknya dan menghubungi pegawai maritim di Jeti Kuala untuk menyelamatkan Amin dan Faris. Laut yang bergelora menyukarkan keadaan menyebabkan mereka terpaksa menunda pencarian sehingga laut reda. Pak Zul telah ditangkap polis untuk diambil keterangan dan Amin dan Faris berjaya diselamatkan. Untuk storyboard ada 3 bahagian iaitu permulaan, perkembangan dan juga pengakhiran. Bagi permulaan, Dr. Sani menyampaikan taklimat tentang projek akhir tahun yang bakal dijalankan. Namun, tugasan tersebut hanya memerlukan 2 orang sukarelawan dalam kalangan pelajar. Amin yang teruja dengan tugasan yang melibatkan penerokaan dan aktiviti lasak tersebut tanpa berfikir panjang mengangkat tangan sebagai tanda ingin menyahut tugasan yang diberikan. Faris menggelengkan kepala dengan tindakan Amin dan beranggapan bahawa dia yang bakal menemani Amin dalam tugasan tersebut. Bagi perkembangan, Amin berjumpa dengan Pak Zul untuk menyewa bot. Pak Zul merupakan seorang pemandu bot di Jeti Kuala dan hanya dia sahaja yang berani untuk meredah lautan pada musim tengkujuh. Amin dan Faris kelihatan gelisah apabila melihat suasana di pulau memandangkan pulau tersebut tidak berpenghuni. Perkara yang tidak diingini berlaku apabila Pak Zul mengkhianati Amin dan Faris dan meninggalkan mereka berdua di pulau tersebut. Bagi pengakhiran, ketibaan pihak maritim dan pihak bomba menenangkan suasana. Kelihatan Amin dan Faris tidak terdaya. Tubuh Faris kelihatan teruk kerana tidak makan selama seminggu, ditambah dengan luka akibat daripada gigitan monyet sewaktu mereka berada di Pulau Keramat. Pak Zul akhirnya ditangkap polis untuk diambil keterangan kerana telah menganiaya Amin dan Faris. Bagi tema dan persoalan, tema bagi cerpen ini ialah Destinasi Keramat bertemakan kesetiaan dalam persahabatan. Persoalan ada 4 iaitu kegigihan seorang pelajar dalam menyiapkan tugasan, kesetiaan seorang sahabat dalam menempuh dugaan, keprihatinan seorang bapa terhadap anaknya dan dugaan dan cabaran yang dihadapi oleh 2 sahabat untuk menyelamatkan diri dari Pulau Keramat. Watak dan perwatakan. Watak utama bagi cerpen ini ialah Amin, seorang yang keras kepala dan degil, merupakan pelajar universiti yang gemar meneroka dan aktiviti lasak sehingga hampir setiap hari mengajak rakan-rakannya mendaki bukit. Minatnya agak tinggi sehingga sanggup menerima tugasan daripada pensyarah untuk membuat kaji selidik di kawasan kepulauan yang tidak didiami manusia. Watak sampingan iaitu Faris, seorang penuntut universiti yang sama dengan rakannya iaitu Amin. Kegemaran seakan sama dengan Amin menyebabkan dia mampu berkawan rapat walaupun kadang-kadang terpaksa bersusah payah menempuh dugaan. Dr. Sani, watak yang ketiga iaitu merupakan seorang pensyarah di Universiti Malaysia Terengganu, menjalankan tugas sebagai seorang penyelidik dan memberi tugasan kepada pelajar untuk disiapkan. Sikapnya yang tidak mementingkan kebajikan pelajar tidak digemari oleh kebanyakan pihak. Watak dan perwatakan yang seterusnya ialah ayah. Ayah seorang bapa yang garang namun prihatin akan anaknya dan sentiasa menasihati anaknya agar tidak membuat keputusan secara terburu-buru. Sentiasa memikirkan keselamatan anaknya dan mempunyai naluri yang membuatkan beliau sentiasa memikirkan kesejahteraan anaknya. Pak Zul merupakan watak terakhir iaitu seorang pemandu di Jeti Kuala, mempunyai niat yang kurang baik dan sering dianggap kurang sioman oleh masyarakat setempat kerana tabiatnya yang suka bercakap seorang. Berkeras ingin membawa Amin dan Faris ke Pulau Keramat walaupun dihalang oleh penduduk. Latar ada 3.
iaitu latar masyarakat, latar tempat dan latar masa. Latar masyarakat ialah masyarakat yang berani, masyarakat yang prihatin dan saling bekerjasama. Latar tempat ialah di Universiti Malaysia Terengganu, di Jetty Kuala, di Pulau Keramat dan di hospital. Latar masa ialah waktu pagi, waktu petang, waktu malam dan pada tahun 1998. Teknik plot yang digunakan ialah suspense, konflik, kejutan, dialog dan pemerian. Plot yang digunakan ialah plot permulaan, plot perkembangan, plot perumitan ataupun konflik, plot klimaks dan juga plot peleraian. Okey, bagi sajak pula, sajak yang pertama ialah jasa bonda, tema dan persoalan, pengorbanan dan mengetengahkan persoalan jasa seorang ibu dalam mendidik dan membesarkan anak. Message yang cuba disampaikan ialah seorang anak yang harus mengenang jasa seorang ibu. Sajak yang kedua ialah Merdeka, tema dan persoalan. Sajak ini bertemakan kemerdekaan dan mengetengahkan persoalan perjuangan wira bangsa dalam menentang penjajah. Rakyat harus menghormati dan menghargai pengorbanan wira negara. Sajak yang ketiga ialah Anak Perantau, tema dan persoalan. Sajak ini bertemakan kerinduan dan mengetengahkan persoalan seorang anak perantau yang merindui kampung halaman setelah lama tidak pulang. Mesej yang cuba disampaikan ialah pengorbanan anak perantau dalam mencari rezeki di negeri orang. Okey, itu sahaja. Sekian, terima kasih.